A'udzubillahi samiil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilaih wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Pertama sekali, seperti biasa, kita mengangkat kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. InsyaAllah sampai di waktu malam, kan? InsyaAllah, moga-moga insyaAllah kita dapat mengakhirkan malam ini, malam kita dengan Al-Quran Al-Karim, setelah kita mulakannya di waktu pagi dengan Al-Quran Al-Karim. Dan insyaAllah kita memperbanyakkan hubungan dengan Al-Quran Al-Karim. Dan insyaAllah moga-moga kita menjadikan ini sebahagian daripada usaha kita untuk memahami dan mendekati Al-Quran Al-Karim, kan? Kerana di antara berbagai amalan yang di bulan Ramadan yang utama, Al-Quran adalah nampaknya seperti amalan yang menghasilkan paling banyak pahala, kan, yang boleh kita dapat, kan, melalui amalan-amalan. Kerana Al-Quran Al-Karim adalah seperti mana yang disebut dalam hadis Rasulullah SAW, setiap huruf di dalam bacaan kita adalah merupakan diberi ganjaran yang banyak, kan? Setiap huruf 10 ganjaran kali ganjarannya, kan? 10 kali ganda. Kerana itu di bulan Ramadan yang 10 kali ganda ni mungkin akan digandakan lagi sama ada 100 ataupun lebih, kan, dalam riwayat yang berbeza, kan. Jadi setiap huruf di dalam Al-Quran Karim yang kita baca diberi 10 ganjaran, digandakan lagi 100 kali, kan. Maksudnya setiap huruf 1000 ganjaran, kan. Jadi kalau banyak huruf yang kita baca, kan, lebih lagi ganjarannya, kan. Itu dari segi ganjaran, kan. Dari segi bimbingan dan juga petunjuk yang datang daripada Al-Quran Karim ini, banyak sekali yang mungkin dapat kita teroka, insyaAllah, kan. Jadi insyaAllah moga-moga Allah SWT memberi tenaga kepada kita untuk memerhati dan insyaAllah melihat, mentadabbur Al-Quran Karim ini, insyaAllah dengan penuh minat dan semangat, insyaAllah. Jadi alhamdulillah kita telah pun tamat membincangkan surah An-Naba, kan? Yang merupakan permulaan kepada juzuk 30, kan? Juzuk yang terakhir dalam Al-Quran Karim. Dalam mushaf yang kita gunakan ni, juzuk 30 adalah juzuk yang terakhir, kan. So dimulakan dengan surah An-Naba. Surah An-Nazi'at adalah yang kedua dalam juzuk ke-30 ni, kan. Alhamdulillah, surah An-Nazi'ah adalah surah Makkiyah juga, kan. Surah yang ke-79, kan. InsyaAllah dia lebih banyak ayatnya daripada surah An-Naba, kan. Dia ada 46 ayat
dalam surah An-Nazi'at ini kan, kita dibentangkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang pertama dengan sumpah juga kan, yang menceritakan tentang tentera Allah Subhanahu Wa Taala, angin kan? Seperti mana yang kita jumpa di dalam surah Al-Mursalat kan? Cuma di sini Allah Subhanahu Wa Taala akan memperkenalkan kepada kita satu kisah yang panjang daripada surah ini, menceritakan tentang perhubungan ataupun pertembungan di antara Rasul Allah Subhanahu Wa Taala Nabi Musa alaihissalam dengan pemuka ataupun dengan manusia yang berpengaruh, kaya kan? Malah lebih lagi kekuasaan, pengaruh dan kayanya daripada pemuka-pemuka Quraisy yang menjadi objek cerita yang telah latar belakangi semua surah yang kita telah baca di dalam kumpulan yang ketujuh ini kan? Jadi kali ini Allah Subhanahu Wa Taala membandingkan mereka dengan seorang yang lebih besar lagi pengaruhnya, lebih hebat lagi kekuasaannya kan? Dan tenteranya juga lebih besar kan? Dengan segala peralatan yang canggih di zaman itu kan? Dan kemudian Allah Subhanahu Wa Taala seperti yang kita tahu dia berakhir dengan kehancuran kan? Ini adalah contoh kepada satu contoh yang lebih besar lagi daripada pemuka Quraisy ini kan? Kalau mereka merasakan mereka mempunyai pengaruh dan kuasa, maka Allah Subhanahu Wa Taala bentangkan dengan satu contoh yang lebih besar lagi, lebih hebat lagi kan, daripada mereka kan? Dan bagaimana Rasul Allah Subhanahu Wa Taala berhadapan dengan mereka, yang akhirnya mereka juga telah menemui kehancuran kan, apabila mereka mendustakan Allah Subhanahu Wa Taala dan amaran yang ditengahkan ini kan. So insya-Allah mari kita cuba tengok ataupun meneroka surah An-Nazi'at ini bersama-sama. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala membuka ruang-ruang ataupun sudut-sudut pandang yang besar, yang hebat insya-Allah, yang mendalam kepada kita daripada penerokaan terhadap surah An-Nazi'at ini kan. InsyaAllah. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wan-nazi'ati gharqa wan-nashitati nashta was-sabihati sabhan fas-sabiqati sabqa fal-mudabbirati amra wan-nazi'ati gharqa. Angin kan? Demi angin, wan-nazi'at yang mencabut keluar kan? Akar-akar kan? Mencabut keluar kan? Segala yang besar kan? Akar pokok, pohon, mengangkat rumah, apa saja yang tertanam di muka bumi ini kan? menjadi saksi kan? Menyaksikan. Wan nazi'ati gharqa. Dalam terjemahan Al-Quran yang biasa kita baca, ada juga pendapat yang lain kan, yang mengatakan
nazi'at ini adalah malaikat kan, yang mencabut nyawa kan, yang keras. Tapi salah satu daripada petunjuk yang penting yang menunjukkan makna nazi'at ini angin, lebih kepada angin, adalah gharqa. Perkataan gharqa ni kan, mencabut yang angin, digunakan untuk angin kan, seperti mana dalam ayat lain dalam Al-Quran, dalam surah Al-Qamar kan, Allah Subhanahu Wa Taala kan, penggunaan kata gharqa ni lebih biasa digunakan untuk menjelaskan penekanan kesannya untuk angin. Itu juga di dalam surah Al-Qamar ayat 19 hingga 20, Allah menggunakan perkataan tanzi' kan, tanzi'un nas kan, untuk dengan kata akar yang sama dengan nazi'at ni, tanzi'un nas kan, untuk dengan membawa makna angin yang sangat kencang kan, pada manusia kan. Surah Al-Qamar, inna arsalna alaihim rihan sarsaran fi yaumin nahs mustamir tanzi'an nas ka'annahum a'jazu nakhlin munqa'ir. Tanzi'un nas kan, sesungguhnya kami telah menghembuskan angin yang sangat kencang. Inna arsalna alaihim rihan sarsaran fi yaumin nahs mustamir. Angin yang sangat kencang kepada mereka pada hari nahas yang terus menerus, mustamir kan, terus menerus kan. Tanzi'un nas ka'annahum a'jazu nakhlin munqa'ir, yang terus menerus yang membuat manusia jatuh mati bergelimpangan dan mereka bagaikan pohon-pohon kurma yang tumbang dengan akar-akarnya. Sebab itulah dalam tafsir ini dia berdasarkan hujah dan pemerhatian ini, dia condong mengatakan bahawa wan nazi'at ini adalah angin kan, seperti mana yang kita baca dalam Al-Mursalat kan. Jadi wan nazi'ati gharqa, demi angin yang mencabut kan. An-nazi'at ini angin yang kuat yang dapat mencabut pohon, mengangkat rumah atau apa saja yang tertanam di bumi kan. Jadi isinya adalah, poinnya adalah nazi'at ini adalah yang mencabut keluar kan dari akar-akar kan, dia menjadi saksi kan. Wan nashitati nashta, itu adalah sumpah yang kedua, lagi satu kan, sekarang dia disambung dengan waw kan, wa. Dan angin yang nashitati nashta, nashitat adalah dari perkataan nashtun kan, yang maksudnya adalah melakukan sesuatu dengan lembut yang ataupun makna lainnya melonggarkan ikatan hidung ternakan supaya dapat mengunyah. Jadi melonggarkan, melakukan sesuatu dengan lembut kan, tidak ketat dan keras kan. Seperti mana so ada dua keadaan yang Allah SWT bentangkan di dalam ni. Yang pertama, angin yang mempunyai kuasa yang amat kuat sehingga boleh mencabut pokok dan menerbangkan bangunan kan. Itu disebut nazi'at kan. Dan ayat yang seterusnya disebut pula nashitat kan, angin yang lembut yang membawa kebaikan kepada kehidupan manusia kan. Jadi sama ada angin keras atau lembut, poin dia adalah kan, dia adalah di tangan Allah SWT yang mengawal angin ini
kan. Dan dengan angin inilah Allah SWT memusnahkan semua banyak umat-umat yang terdahulu yang ingkar kepada amaran Rasul mereka, kan. Jadi ini disebut juga dalam tadi yang kita baca ayat surah Al-Qamar, ayat 19 hingga 23, kan. Dengan angin inilah Allah SWT membuatkan manusia mati bergelimpangan, kan. Ka'annahum ajazu nakhlin munqa'ir, seperti pohon kurma yang tumbang dengan dicabut sekali dengan akar-akarnya, kan. Itu adalah bagaimana Allah SWT menggunakan angin ini menghancurkan manusia yang terdahulu, kan. Wassabihati sabha, demi malaikat yang bukan demi malaikat, demi angin, kan. Demi sabihat ini sebenarnya adalah daripada perkataan sabhun, kan, bermakna yang sibah ni adalah dalam bahasa Arab, sibah ni dia maksudnya berenang, kan, terapung, kan. So sibah ni bermakna yang terapung, kan. Jadi di sini digunakan wasabihati sabhan, awan yang terapung dan ditiup oleh angin, kan. Awan yang bergerak, yang terapung, kan, menjadi saksi juga, kan, bear witness. Wasabihati sabhan fassabiqati sabqa. Kemudian angin ataupun awan ini, kan, mereka berlumba-lumba, kan, saling memotong satu sama lain, kan. Fal mudabbirati amra, dengan itu mereka telah menjelaskan, kan, perintah Allah Subhanahu Wa Taala, yang mana Allah Subhanahu Wa Taala telah menjanjikan bahawa dia pasti akan datang, akan terjadi, kan. Jadi angin ini, kan, sumpah seterusnya tadi, dua sumpah yang pertama, sumpah yang seterusnya adalah wasabihati sabhan. So dia ada an-nazi'at merupakan angin yang kencang yang boleh mencabut akar ataupun menerbangkan bangunan rumah dan sebagainya, kan. Wan-nashitat, nashta, angin yang lembut, kan, angin yang meniup, yang menggerakkan, membantu menggerakkan kenderaan kapal dan sebagainya kepada manusia, kan, membawa kebaikan. Dan as-sabihati sabha, iaitu awan yang bergerak ke sana kemari, kan, terapung, kan, digerakkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ke mana saja yang dia inginkan untuk membawa berita gembira. Angin yang meniup awan ini menurunkan hujan di tempat-tempat yang Allah ingin supaya turun, kan. Kemudian fasabiqati sabqa ni dia merujuk kepada sabihat, kan, kerana dia menggunakan fa kat situ, kan, seperti yang kita sebut dulu dalam surah Al-Mursalat tu, kan. Fasabiqati sabqa merujuk kepada awan tadi, kan. So awan yang dia sabiqat ni, musabaqah, sabaqah ni, kan. Sabaqah ni maksudnya yang mendahului, kan. Kalau sabiqah ni yang telah mendahului kita, golongan yang sabiqun al-awwalun, yang mendahului kita, kan. Jadi sabiqat sabqa, kan. Sabiqat ni adalah yang berlumba-lumba, kan, yang berlumba, kan. Jadi awan ini, kan, saling mendahului, kan, dengan ditiup oleh angin ke mana yang Allah Subhanahu Wa Taala inginkan, kan, supaya dia membawa message ataupun misi yang tertentu untuk membawa air ke tempat yang Allah SWT nak dia sampai, kan. Fal mudabbirati amra, kan. Ini ialah dengan ini maka
dijelaskan, kan? Mudabbira, tadbir Allah Subhanahu Wa Taala, kan? Ataupun perintah Allah Subhanahu Wa Taala, kan? Ditunjukkan perintah Allah Subhanahu Wa Taala, kan? melalui angin ini, kan? Jadi Allah Subhanahu Wa Taala menjelaskan kepada kita, kan? Dengan angin inilah maka Allah Subhanahu Wa Taala melaksanakan urusan yang Allah Subhanahu Wa Taala ingin laksanakan, kan? Apa-apa urusan, sama ada menghancurkan ataupun membawa kebaikan, kan? Jadi mudabbirah adalah daripada perkataan dabbara, kan? Pengaturan urusan ataupun pentadbir, kan? Jadi itu juga fal mudabbirati amra ni juga merujuk kepada as-sabihat tadi, kan? Awan tadi. Dua-dua ni adalah merupakan khabar kepada was-sabihati sabhan tadi, kan? So ada 3 sumpah, kan, yang Allah Subhanahu Wa Taala ketengahkan di sini, kan? Jadi tujuan sumpah ini sebenarnya adalah seperti dalam surah Al-Mursalat kita baca, untuk mengingatkan kepada pemuka-pemuka Quraisy ini, kan, yang mendustakan hari pembalasan, bahawa seperti mana Allah SWT telah menghancurkan umat yang terdahulu dengan angin, kan? Angin yang dihantar oleh Allah kepada mereka juga tidak akan terlepas daripada nasib yang sama jika sikap mereka sama saja, kan? Dan ini adalah satu yang amat mudah bagi Allah Subhanahu Wa Taala, kerana Allah Subhanahu Wa Taala yang Maha Berkuasa lah yang mengawal tentera-tentera Allah Subhanahu Wa Taala, termasuklah angin ini dan awan, kan? So ada 2 yang disebut kat sini, angin dan awan. Kedua ni adalah tentera Allah Subhanahu Wa Taala, kan? Awan juga boleh membawa kan, mesej kehancuran, boleh juga membawa mesej kesuburan, keamanan, kemakmuran, kan? Dengan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala, kan? Jadi seperti mana dalam surah Al-Mursalat Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan ini sebagai hujah kepada manusia, kan? Dengan itu maka dijelaskanlah fal mudabbirati amra, kan? Urusan yang Allah Subhanahu Wa Taala ingin untuk dilaksanakan, kan? Jadi kemudian dalam bahagian yang kedua, blok yang seterusnya, kan, Allah Subhanahu Wa Taala menjelaskan kepada kita, kan, gambaran mengerikan apa yang akan berlaku di hari pembalasan yang dijanjikan dan apa yang akan menimpa para pendusta pada hari pembalasan ini. Ini isu yang masih lagi dibincangkan di sini, kan? Dan kemudian kita akan dibentangkan dengan kisah, kan, penentangan terhadap Rasul, kan, pada kisah Fir'aun dan Musa alaihissalam, seperti yang saya sebutkan tadi, kan? Jadi Allah Subhanahu Wa Taala menjelaskan, yauma tarjufur rajifah, sesungguhnya, kan, yauma tarjufu ar-rajifah, takutlah, macam itu, kan, hari itu, kan, disebut kat sini yaum, hari di mana tarjufur rajifah, kan, apabila tiupan, kan, sangkakala ni akan berlaku, kan, tarjufur rajifah, di situ dihilangkan sebenarnya, kan, perkataan ingatlah, kan. Jadi kalau kita terjemahkan kesan daripada ni adalah ingatlah kepada hari yang dijanjikan, iaitu yaum tarjufur rajifah, apabila akan ada tiupan pertama yang menggoncangkan alam ini, kan. Jadi sumpah terhadap angin ini, kan, Allah SWT berakhir dengan disebut, kan, angin yang
menzahirkan kan arahan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan angin jugalah dengan tiupan ini nanti, tiupan sangkakala kan, tiupan nafiri sangkakala ini kan, angin ini juga yang akan menggoncang alam ini pada tiupan pertama ni kan, menghancurkan alam ini kan. Ini adalah peringatan kepada mereka yang mendustakan amaran hukuman terhadap mereka yang mendustakan hari pembalasan kan. Siapa yang mendustakan hari pembalasan, yang tidak mempercayai ataupun meyakini bahawa siapa yang melakukan ini pasti akan diazab oleh Allah Subhanahu Wa Taala kan, sama ada di dunia ataupun ketika mana sejurus selepas kematian dia akan bertemu dengan azab yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kan. Jadi ia pasti, sesuatu yang pasti akan berlaku kan. Yang perkara ini hanya memerlukan kan, dua teriakan bunyi sahaja kan, tiupan kan, maka akan ditiuplah kan, ini angin kan, ditiupkan sangkakala ini, nafiri sangkakala ini kan, dan kesannya akan menghancurkan segalanya di dalam alam ini kan. Dan tatba'uha ar-radifah, tiupan yang pertama itu nanti akan diiringi pula oleh tiupan yang kedua. Jadi ar-rajifah ni maksudnya adalah kan, kegoncangan dan gempa bumi. Sedangkan ar-radifah ni pula adalah gegaran kedua yang menurut gegaran pertama kan. So dia adalah after effect kan, kita katakan after shock kan. Dalam gempa bumi biasanya dia ada gegaran akan diikuti dengan gegaran yang lain kan. Jadi gegaran yang pertama akan diikuti oleh gegaran yang kedua kan. Jadi apa yang Allah Subhanahu Wa Taala nak cerita kat sini adalah kan, ingatan kepada para pemuka Quraisy ni kan, supaya mereka ingatlah kan kepada hari yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ini kan. Yaum tarjufur rajifah, iaitu hari yang mana akan berlaku kehancuran ini dengan tiupan sangkakala kan. Tiupan pertama yang menggoncangkan alam ini dan menghancurkan dia kan. Dan diikuti dengan gegaran yang kedua kan. Itu gegaran yang pertama diikuti dengan gegaran yang kedua kan, yang akan menyebabkan manusia kan, qulubun yawma idzin wajifah, hati manusia pada waktu hari itu merasa sangat-sangat takut kan. Sebab ini adalah apa yang Allah SWT nak sebenarnya disebut ini supaya menjelaskan kesan kepada pemuka Quraisy ni yang di dunia ni sangat-sangat seolah-olahnya mereka sangat berani dengan untuk berhadapan dengan amaran dan ancaman Allah SWT ni kan. Seolah-olahnya tidak akan sampai kepada mereka dan ia mudah untuk mereka hadapi kan. Tapi Allah SWT jelaskan qulubun yawma idzin wajifah, pada hari itu qulub, hati-hati manusia ini akan menjadi sangat-sangat takut kan. Malah hati mereka akan bergetar kan, pada hari tersebut kan. Jadi sebab itu dikatakan kan, absaruha khashi'ah, pandangan mereka akan menjadi tertunduk kan. Khashi'ah ni adalah kata sifat yang dikaitkan dengan absaruha, pandangan yang tunduk ni kan. Pandangan mereka akan khashi'ah, menjadi tertunduk ke bawah kan, kerana ketakutan yang amat sangat kan. Jadi absaruha, ha itu kan, dia merujuk kepada hati kan, hati manusia, qulub ni kan. Jadi ketundukan ini adalah ketundukan yang berlaku kerana ketakutan kepada hari tersebut kan. Jadi ini adalah kan, apa yang Allah Subhanahu Wa Taala ingatkan kepada para
para pemuka Quraisy yang nampaknya berani sekali pada masa di dunia, kan? Mereka akan menjadi amat takut pada hari tersebut, kan? Jadi ini adalah keadaan jiwa yang amat berbeza dengan apa yang mereka tunjukkan di dunia, kan? Dulu, kan? Ketika itu semua yang dengan berbagai gaya yang berani dan penuh keyakinan akan bertukar menjadi mereka yang amat takut dan pandangannya akan tertunduk dalam ketakutan, dan bila berhadapan dengan kehancuran yang Allah SWT jadikan dengan menggunakan tentera-tentera Allah SWT yang dia inginkan, kan? InsyaAllah itu adalah yang sikit lagi, kan, kita akan tengok sambungan besok, apakah yang berlaku kepada orang-orang kafir ini, pemuka-pemuka Quraisy ini, apabila datangnya berhadapan dengan keadaan yang amat mengerikan ini, maka hilanglah segala keyakinan diri dan juga kebongkakan dan keberanian mereka, semuanya akan menjadi bertukar sepenuhnya 180 darjah kepada manusia dengan pribadi yang berlainan pula, kan? Jadi insyaAllah kita tengok apa yang akan berlaku kepada mereka ini, kan? Esok, kan? Dan sikap mereka ketika mendengar ini, kan, di dunia, kan? InsyaAllah kita akan sambung pagi esok. Semoga Allah SWT berikan kesegaran dan kekuatan untuk kita, insyaAllah, memikirkan dan mendalam, kan, apakah yang hendak disampaikan oleh Allah SWT di dalam surah An-Nazi'at ini, kan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah.